Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat resipi simple je, which is ayam gunting. Jom kita start. Okay, first kita ketuk-ketuk sikit ayam untuk bagi dia flat. Lepas tu kita sapukan dengan sos tiram. And then kita bedakkan dia dengan tepung goreng ayam yang dalam kotak ni. Buat double coating lah, tepung, lepas tu telur, and then tepung lagi sekali. And then kita pun goreng. Okay, goreng sampai lah dia kuning keemasan kegaringan tu. Lepas tu bawa keluar. And then kita pun gunting lah. Dan nama ayam gunting kan, pasal gunting. Untuk perasa dia, ambil satu sudu sebut lada, setengah sudu white pepper ataupun lada sulah, and then MSG sikit. And then boleh tabur kat atas. Yang ni aku tersilap letak banyak sebenarnya, dia tak payah banyak sangat pun, nanti dia kuat sangat rasa. Okay, lepas tu bolehlah hidang. Yang ni janganlah makan time buka puasa pula, nanti kau sakit perut pula. Yang ni makan time moreh, okey lah kot. Simple je lah hari ni. Next time lah kita buat yang susah sikit. Selamat cuba.